for Doomhammer. The light shall bring victory. Okay, Shaman. Shaman aku nak assume dia apa. Rasa aggro tak? Control ke aggro? Hello, aku rasa... Aku rasa aku tiga ni aku keep. Dragon Fire, tak apa aku nak Dragon Fire kemudian dia datang balik. Nak cari something dulu. Alright, harap ada dragon. Greetings, friend. Is someone injured? Greetings. One. Yeah, thank you. Nice. Right away. Aku nak draw. Okay, Chun. Tak, dragon. Aku perlukan dragon aku untuk hidupkan historian. Dan deck ni tak banyak dragon maksudnya. Okay. Right away. Dia apa lightning storm dah boleh clear dulu. Jade. Okay. Dia main Jade. Aku boleh sini. Right away. Draw. Saya boleh biar kot. Dia ada lightning stop tak? Cheat kalau cheat. Cheat ke saya ada. Well, tak apa aku ada lagi satu so. Drop satu. So kalau ada lightning stop. Aku ada lagi satu backup. Devolve lagi satu yang lagi bahaya kot aku rasa. So kalau boleh aku tak nak flat aku punya bot sangat. So kalau devolve nanti. Right. Aku ada berapa kad? 9. So I can do this. Potion Madness bunuh. Pop, pop. Tapi kadang aku draw. Aku takut aku overdraw. Right away. Okay. Alright, Lyra. I guess Potion Madness dulu. Aku dah drop Radiant Elemental tak? Takut lah restore nanti lah. My life is your shield. I guess Shadow of Death. Nak Lyra sekali ke? So kita simpan death lagi satu untuk White Eyes jika perlu. Dragon aku mana? Oh no. Right. Nah, premature lah ni stop kan. Kau tak perlu lah ni storm sekarang. Tak apa, buat ni dulu. Once upon a time. No
cooperative ke? Cooperative lah kot. Tapi kalau cooperative, aku ada 10 kad dalam tangan. Kalau cooperative, nanti aku burn. Aku burn kad. Aku boleh operative dia punya white eyes. Out of my jungle. Okay. Alright. Ooh, nice. Aku boleh aku boleh potion madness ni. Kita curi satu kad dia. Okay. Value. Tapi do I want to play this? Sebab nanti hand aku penuh. I guess aku kena clearkan sikit hand aku. Blessed be this funnel cake. Job done. Alright, nice. Winds obey my command. Okay, no problem. Do we do this? Dan aku perlu cast dua kad. Boleh buang. Kalau cast ni nanti 9 kad balik, so no, kita kena actually boleh kot. Let's do this. Synchronization coming through. And then pin this. Right. So dia ada lagi satu devolve, kena ingat. Dia ada satu lagi devolve, lightning storm lagi satu. So kalau dia tak devolve sekarang, aku rasa dia takkan ada devolve. Dia belum, masa aku dia tak ada devolve hand. Oh, volcano. Okay, volcano mungkin dia ada, mungkin dia bawa satu je volcano. Alright. Biasa dia bawa satu volcano kan, dia tak bawa dua. Guess kita ignore ni. Move aside. Yes. Careful hand aku. Synchronization coming through. Okay, no. Wow, value-nya. Baik, 10 kad eh. Buang ni. Is someone injured? So much value. Bila aku chain gila babi Dragon Knight operative. Saya buat kena. Aku tak kisah saya buat kena. Sebab aku still go face je. Alright.
Move aside! This jungle hides many secrets. Guess one more. Secret agent coming through! I guess this one at least dia bagi ton, but tapi tujuh mana aku saya ambil yang murah. Aku tak cast pun aku saya memang aku rasa banyak lagi benda lain aku boleh cast. Dragon Fire dua-dua dalam tangan, so in case kalau dia build up buat dia, kita dua ada dragon kat sini, kita Dragon Fire akan clear. Biarkan jadi draw, aku tak kisah. Maksudnya basically tunggu offer Shili menang ini. Golems are a girl's best friend. Okay. Actually, dia kena clearkan aku punya boss. Alright.